Nana. Assalamualaikum Nana. Nana. Nah. Hai. Hai. Sekarang Meza lagi ngapain? Meza. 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 Ngapain, Za? Ngapain? Nah, ini ibunya Meza sama Nana. Namanya Nala. Assalamualaikum Nala. Nal. Nala. Ngapain Nal? Oh. Nala. Nal. Nal. Mau kemana nak? Mau kemana? Ikutin anakmu tak? Gitu. Nah, bener. Pus. Yang sini. Nana. Eja. Assalamualaikum.